Sejak minggu lalu, kecoh di media sosial apabila pelakon Rita Rudaini tampil membuat laporan polis mengenai individu yang didakwa mengeluarkan komen berbaur hinaan. Susulan itu, sesi permohonan maaf yang sepatutnya berlangsung di Balai Polis Mutiara Damansara pada malam Rabu bertukar sedikit kecoh apabila individu berkenaan seakan-akan cuba mempertahankan dirinya. Tidak cukup dengan itu, individu tersebut menasihatkan Rita agar lebih kental menerima komen netizen. Awak sibuk sangat nak kupas isu tu. Macam beria-ria. Sampai awak cakap, doktor takkan tipu. Yelah, apa semua. Betul lah. Awak cakap, yelah, anak dia tak cukup bulan. Hanya dia dengan keluarga dia tahu. Nasib baik anak tu apa keluar dekat dialog. Awak bidang saya ke tanya masa tu? Awak nampak awak yang sambut anak saya ke macam mana? Okay, bila saya type tu, ada orang komen tu, kau tahu ke apa dalam celah kain berita yang saya baca tu lah. Saya pun jadi panas lah. Orang duk provoke saya juga, saya pun cakap pun masa tengah marah panas saya lah, pun panas. Lepas bila awak komen kat saya, awak rasa saya sejuk ke mana? Kesan sangat suam. Sangat panas. Sebab itulah kita kat awak sini. Awak tak ada kerja ke? Awak tak ada kerja sebenarnya? Masa sebenarnya saya duk balas-balas tu, saya tengah kerja lah. Tengah kerja, awak tak boleh balas. Ada idea. Lepas tu bila saya komen kat awak, saya minta ni, awak kata awak busy. Tapi yelah, awak kata saya ambil masa kan nak balas kan, saya tak balas semata kan. Tapi awak balas bukan main, awak balas komen orang tu, orang-orang lain lepas tu dengan angkuhnya awak balas komen. Ya ke? Saya minta maaf lah kalau aku. Awak tanya saya balik? Saya lepas ni kontak saya pun dah tak buka page tu. Saya memang tak check betul-betul lah. Saya pun sedar benda tu bila dah jadi, orang dah provoke saya juga. Orang PM apa semua kan. Saya pun tak boleh nak tahan juga kan. Lepas tu bila, bukan saya nak kata Rita tak boleh cari saya, sebab tu bila pihak Rita hubungi saya, saya dengan rela hati saya, okey, saya setuju nak jumpa. Yelah, awak pun tak boleh lari. Tak boleh lari. Yelah, nak lari mana? Dia duduk sini je. Memang tak boleh lari pun. Saya memang sehabis usaha saya, saya akan cari juga orang yang memang cari pasal lah. Memang tak ada adab komen. Saya tak kira lah, fake account pun saya cari, ada, sudah dapat, tunggu. Ni bukan saya nak bagi pengajaran kat awak tak? Awak dah besar pun. Ya, betul. Saya rasa awak pernah kahwin kan? Pernah. Tengok, saya boleh tahu. Macam tu. Awak ada anak kan? Ada. Jadi, kenapa awak buat perangai macam ni? Itu komen dalam keadaan marah juga. Marah? Awak nak marah kat saya? Kenapa? Saya bukan marah awak kat Rita. Awak provoke saya tau. Saya tahu. Awak provoke saya. Bila awak provoke awak nak marah? Yelah. Saya mengakulah saya pun marah. Sebab orang masuk itu, orang ramai yang maki awak amat kata, saya. Awak kata kalau ni tak yalah. Jadi artis memanglah kena macam tu. Awak kata macam tu kan? Awak ingat saya apa? Transformer? Artis pun manusia tau. Jadi takkan jadi artis pun boleh kena bantai. Boleh kena hentam. Boleh kena maki hamun. Macam mana tu? Awak kata macam tu kan? Awak kata kalau artis, kalau tak tahan, tak payahlah ni kan? Ya, memang saya tembak macam tu lah. So, artis memang kena tahan lah. Kena syarat-syarat jadi artis, tahan maki. Bukan tahan maki lah. Jiwa kena kental lah. Jiwa kena kental? Oh, artis je jiwa kena kental? Oh, sangat kental. Oh, kena? Kalau manusia biasa, tak payah kental lah. Tak boleh cakap apa, tak boleh sentuh. Macam tu? Maksud saya... Kaya artis ni, hati dia dibuat daripada besi macam tu. Awak, hati awak memang ni lah. Kita lah pelik sikit artis ni. Alien. Artis ni kan kerja hebat-hebat semua kan. Lepas kerja tu, hebat memang kena maki lah. Tak, sabar lah saya cerita dulu. Bukan orang, semua orang boleh jadi artis kan. Itu lah, memang salah saya lah. Silap saya kat situ lah. Itu saya kata sekarang ni, lelaki memang kuat membawang daripada perempuan. Bawang tu lagi teruk, lagi bisa. Lelaki ni. Okay. Kalau membawang, dia punya kupas dia. Kan? So? Tanyalah dia. Cakap. Dia banyak cakap. Kelas daripada Hafiz. Okay. Sekali lagi saya minta maaf kepada Rita apa yang telah saya buat tu. Lepas tu kepada netizen, kalau nak membawang, fikir dululah. Jangan jadi macam saya. Awak menyesal? Sangat-sangat menyesal.